Okay, Assalamualaikum. So, saya ada dapat komen daripada pelajar, ada yang tak dapat buat nombor 28. So, saya akan bincanglah soalan example 28 ni sebagai rujukan. Okay, so awak diberi polinomial ni and then disuruh tukarkan dia kepada bentuk partial fraction. Okay, first awak kena tengok dulu kuasa. X ni kuasa 1, yang atas lah. Yang bawah, kalau awak expand, awak akan dapat X kuasa 3. So, ini adalah proper fraction. Proper fraction. So, kalau awak kena pastikan dulu dia proper fraction ke ataupun improper. So, kalau dia proper, awak teruskan kepada dia punya proses untuk buat partial. Okay, so sekarang ni awak kena identify pembawah. Pembawah awak ni, awak ada x squared darab dengan 2x tolak 1 kan? So, x squared ni dikategorikan sebagai repeated linear. Repeated linear. Manakala 2x tolak 1 tu adalah linear lah. Linear saja sebab x kuasa 1. Okay. So, dia akan pecah kepada constant A divide dengan X plus constant B divide dengan X squared. Sebab kalau awak ada repeated linear, dia akan pecah jadi macam tu. Okay, then the last one, sebab kalau awak ada linear je, yang last kali ni linear, X kuasa 1. So, kita dapat constant, yang atas tu constant. 2x tolak 1. Okay, so seterusnya, awak kena samakan pembawah. Samakan pembawah, maksudnya awak kena fikir. A ni kena darab dengan berapa supaya awak akan dapat pembawah dia sama macam yang belah kiri. Sama macam belah kiri. So, A kena darab dengan, bawah ni awak ada X kan? So, yang atas tu awak kena darab X lagi supaya nanti dapat X squared and darab dengan 2X tolak 1 supaya nanti pembawah dia akan sebijik macam belah kiri tu. Ok, untuk B pula, B ni nak kena darab dengan, sebab pembawahnya adalah X squared, so B kena darab dengan 2X tolak 1 je lah. Ok, C pula kena darab dengan siapa supaya pembawahnya akan dapat X squared darab 2X tolak 1. So, C kena darab dengan X squared. So, bila semua dah darab dengan yang sepatutnya, awak akan dapat pembawah yang sama. Semua akan dapat X squared darab dengan 2X tolak 1. Okay, so dah sampai sini, kita compare. Kita compare yang atas saja. Awak compare yang 4 atas. Awak compare 3x tambah 1 dengan yang ni, atas ni je. Okay. So, kita akan guna kaedah elimination. So, untuk eliminate. Okay, first untuk eliminate. Okay, to eliminate, okay, awak pilih, awak nak eliminate, okay, nak eliminate A. Kalau kita nak eliminate A, kita akan pilih X equal to 0. X equal to 0. Okay, so awak dah choose X equal to 0. So, maksudnya awak kena masukkan X equal to 0 ni dekat mana? Dekat left hand side dengan right hand side ni. So, left hand side awak adalah 3 X kosong tambah 1. Equalkan dengan right hand side. Right hand side awak, kalau X tu jadi kosong,
So semua term yang didarabkan dengan x ini akan jadi kosong lah. So a awak tu akan hilang. A awak akan hilang. Okey, yang b ni ya, b ni ada lagi. So okey, b ada lagi and c ni pun akan hilang sebab bila x tu kosong, c tu darabkan kosong, so c pun hilang. So dekat sini awak akan dapat 1 kat belah kiri. Belah kanan ni awak akan dapat negative b. So awak akan dapat b equal to negative 1. Okay. Ni baru b. Okay, awak sambung lagi buat untuk c. Okay. Pilihlah mana-mana. C tak boleh. So eliminate b. B tak boleh. B dah. Okay, kita try eliminate yang A ni juga. So, kita choose X equal to 1 over 2. Okay, so X equal to 1 over 2. Okay, kita substitute X equal to 1 over 2, right hand side, left hand side. Okay, yang right hand side ni, yang, okay, part yang ni, dia akan dapat kosong juga. Kalau awak masukkan X dengan 1 over 2, awak akan dapat kosong. Dekat sini awak akan dapat kosong. So A tu akan hilang. Yang B ni pun akan dapat kosong. So B akan hilang. So C je yang ada. C je yang ada nilai. Yang masih ada lagi. Okay. So kat sini awak dapat 32 tambah 1, 5. So, C over 4. So, C awak akan dapat C dapat 10. Okay. So, sekarang awak dah dapat 2 unknown. B dengan C. Tinggal A saja. So, kalau tinggal 1 je unknown, awak boleh pilih any value of X. So, kita boleh pilih X equal to tadi 0. Lepas tu 1 per 2. Okay, kita try 1. Okay, so X equal to 1. So, belah kiri dia akan jadi 3, 1 plus 1. Okay, yang belah kanan awak kena masuklah X tu dengan 1. Okay, B ni kena masukkan B tadi, awak dapat. Okay, C pun awak kena masukkan C awak tadi. Okay, so awak buat-buat-buat, simplify, awak akan dapat A equal to negative 5. So, dah dapat A, B, C. So, masukkan dalam awak punya final answer. So, A tadi dapat negative 5. So, negative 5 per X. Tambah dengan B. B tadi dapat negative 1. So, tolak 1, X kuasa 2. Okay, C dapat 10. 10 over 2X tolak 1. Okay, selesai.